hari ini kita akan buat design berkenaan dengan shackle. So shackle akan di attach pada anchor yang kita pernah buat sebelum ni. Apa pun jangan lupa subscribe, like dan share video ni. Semoga lebih bermanfaat kepada semua orang. So kat sini ni adalah last design yang saya design hari tu. Dan hari ni kita fokus pada shackle kat sini. Shackle kat sini. Dan last kali kita akan separate benda ni dengan ni. Sebab sekarang ni dia adalah satu part. Sekarang ni adalah satu part. Kalau kita tengok sini, anchor yang lain semua adalah buat anak. So ini adalah satu part. So kita akan splitkan nanti. Itu adalah tutorial yang akan datang. Kita akan fokus pada shackle dulu. So first thing kita kena measure benda ni. Ni adalah 499 dan juga ni diameter adalah 140. Data ni adalah kena yang penting. So maksudnya shackle kena masuk dalam ni. 499 punya jarak dengan syah dia adalah 140. So terus pergi ke part dan kita pilih top plane. Kita kena target dulu 499 tu adalah kat mana. 499 bagi tu dan kita buat bentuk L terbalik. Kita nak bagi tinggi shackle tu adalah 450. So that means shackle kita kena, ni adalah jarak antara tengah-tengah hari. So shackle adalah end point, shackle adalah sini. So maksudnya profile kita ada dalam ni. So first kita akan buat profile dulu. Profile 249. Okay. Kita buat titik sini dulu. Kita measure, kita tengok di mana dia punya ni. Sesi adalah 50. Radius ada 50. Dan kita buat dia punya profile shackle. Macam ni. Kita balik untuk shackle. Okay, bentuk shackle lebih kurang macam ni. Dia keluar sikit lah. Okay, kita pergi dekat mirror ini, point ni dekat sini. Apa saya tengok shackle ni bentuk dia kena tinggi lagi. 500. Okay, 500. Dan kita kena tarik lagi. Okay, saya rasa macam tu. Lepas tu kita kena buat dia punya diameter of the shackle. Macam ni. Dan pilih ke sweep boss. So yang ni ada bulat ni kan.
pilih yang ni, dan ni adalah ni. Kita tahu sini shackle ni bentuk comel kata. Biasa kena tinggi lagi, dan ini kena straight lagi sedikit. Ini kosong. Macam mana? Tuh, macam ni lagi cantik. So daripada ni, kita buat satu plan 449 hari bagi 2. Lagi senang macam ni. Kita show benda ni. Show benda ni. Pergi ke right plan, preference, pilih adalah tengah-tengah ni. Okay. Kita buat bulat kat sini. Boleh 80. Okay, kita just extrude blind. Ini kita buat 100 tadi kan. Kita buat 50. Dan second direction pun 50. Dan kita mirror guna plan ni. Feature pilihan terkeluar. Ini pilihan ni ya. Okay. Sekat sini kita bukan berbola. Saya kita kena besarkan lagi. Besarkan supaya jangan nampak benda ni. Maksudnya 53. 53. Okay, dan pilih surface ni. Kita buat bulat. Yang ni 140 ada. Ada lubang. Buat shackle. Dan kita fillet benda ni. Kita fillet 25. 50. $53. Sama juga sebelah. Kita fillet 53 juga. Dan jadilah shackle yang comel. Okay, cuma kita nak letak dalam assembly adalah senang saja. Pergi ke ni dan ambil shackle, letak sini, pilih yang ni, yang ni. Kita pusing ke sini, pilih ni, tengah-tengah, kita pergi ke dekat van, pergi ni, kita kena pilih yang ni, dan pilih surface ni,
Boleh? Dia ada tengah-tengah. Okey, maka siaplah kita punya shackle. Okey, sekian saja tutorial malam ni. Jangan lupa subscribe, like dan share. Thank you.